tangan di atas. Tangan di atas. Jangan keluar kuning. Masuk. Nah, jangan nabok. Jangan nabok. Jangan nabok. Tak, masuk. Tak, masuk. Hei, petinju. Masuk lagi. Tak, masuk. Tak, petinju. Cepat. Tak. Salah. Tarik. Tarik aja supaya masuk, tariknya bagus. Tak, hach. Tangan di atas. Tangan di. Wave. Siap sedia segala waktu. Pancing. Terus jaga jarak. Jangan terlalu jauh. Poin jangan terlalu jauh. Terus kaki ya. Berarti kan kaki. Hei, petinju. Petinju gak boleh lari. Ngaco. Lihat jarak-jarak kamu. Jarak. Masuk. Masuk. Jangan keluar. Hei, gak boleh. Pukul deh. Dipukul pun kamu sibuk dipukul. Wave. Tak. Siap di kepala. Siap. Fuck. Tidak boleh jauh lensa. Tak. Cepat. Lihat. Jangan. Tetap sini untuk pukul. Tidak ada. Bagus, siap. Jangan keluar kuning. Okay.